Kementerian Wilayah Persekutuan akan bekerjasama dengan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL bagi menubuhkan jawatankuasa khas dalam usaha mengatasi banjir kilat yang sering berlaku di ibu negara. Ketua Setiausahanya Datuk Sri Adnan Mat Ihsan berkata jawatankuasa itu meneliti secara terperinci punca dan mencari jalan penyelesaian terbaik agar ia tidak berulang. Bagaimanapun, beliau tidak menolak punca banjir kilat juga akibat dari sistem perancangan bandar terdahulu yang kurang teratur ditambah kerancakan pembangunan sedia ada. Sebenarnya kalau kita lihat ya, sistem apa ni, utility ini, jadi begini memang kita pun tidak teratur lah ya. Sebab pembangunan ibadah ini dah lama. Jadi kami itu, mana datang seorang-seorang tidak serentak. Ya, apa dipanggil trenching system ni, dia tidak boleh lah dapat dibuat macam di bandar-bandar yang baru. Dia macam di Putrajaya memang ada satu sistem terus. Semua yang penting diletakkan di satu tempat. Ya. Dan ini bukan cabaran lah. Tapi kita pun telah diarahkan oleh Yang Amat Tim Lapan Perbantri ya, supaya kita mengadakan satu jawatankuasa untuk, dan dia sendiri akan mempunyai jawatankuasa tersebut. Ya, untuk kita tengok dan selaraskan perkara seperti ini. Ya, InsyaAllah lah ini isu yang berlaku sekarang yang perlu ditangani. Beliau ditemui pemberita selepas melancarkan Carnival Community Ceria di Flat Sri Melaka Ceras, Kuala Lumpur. Orang ramai dalam pada itu diharap dapat melaporkan mengenai projek haram di mana-mana kawasan di ibu negara yang menyumbang kepada masalah saluran air tersumbat. Sebelum ini, kru RTM dan pengurusan tertinggi Alam Flora membuat tinjauan mengenai kabel dan pipe haram yang dipasang sehingga menyebabkan saluran air tersumbat.